Okay, Assalamualaikum and hi everyone. Untuk video yang ini kita masih di subtopic 9.1 and masih related to first principle formula. Okay, previous video kita dah belajar tentang macam mana nak cari derivative of a function using first principle formula. And for this video, kita masih lagi menggunakan first principle formula untuk mencari derivative of a function, but this time pada x equal a. Okay, kalau kamu masih ingat, formula untuk mencari derivative using first principle, kita ada limit h approaching 0, fx plus h minus fx divided by h. Okay, so this time, apa yang berlaku adalah kita ada formula untuk mencari derivative at certain x value. Let's say our x is equal to a. So dalam formula ni kita akan ganti tempat x dengan a. So kita dapat formula ini. Fa plus h minus Fa divided by h. And now kalaulah di tempat h kita ganti dengan x minus a. Maksudnya tempat h, kita ada 3 pada formula ini, kita ganti dia dengan x minus a. Okay, x minus a. So, apa yang berlaku adalah kita akan dapat formula yang ini, which kita ada f prime a equals to limit x approaching a fx minus fa divided by x minus a. Okay, so tolong highlight formula ini. Ini adalah formula, it's actually derived from first principle formula, tetapi yang ini khas untuk kalau kita ada x equal a. Okay, so formula ini akan digunakan untuk kita mencari derivative kalau kita ada nilai x equal a. Okay, so perhatikan formulanya. Again, madam ulang, limit x approaching a, fx minus fa divided by x minus a. Okay, so untuk apply formula ni, again madam nak listkan sedikit steps yang boleh kamu guna. Okay, so step yang pertama, kita write down our fx. Step yang kedua, find fa. Okay, apakah nilai fa, di mana a ini adalah nilai x yang diberi pada soalan. Okay, step yang ketiga, kita akan apply formula. Remember, this time kita akan pakai formula yang ini. And last one, kita akan find limit x approaching a. Okay, so step dia lebih ringkas. Formula juga telah diringkaskan. So, madam nak pergi kepada example 2. Okay, untuk soalan A, arahan soalan adalah kita disuruh untuk cari f prime x at x equal 3. Okay, so ini adalah x. X equal 3. So, kalau kamu jumpa macam ni, maksudnya kamu mencari f prime x at x equal 3. It means that kamu juga boleh tulis f prime 3. Mencari ataupun differentiate at x equal 3. Okay, so boleh tulis f prime 3. So, kita akan follow steps yang madam dah list down di sini dan menggunakan formula first principle yang kita dah derive at x equal a. So, step pertama, kita perlu ada fx. Okay, so fx yang diberi pada soalan adalah 3x square. Okay, next adalah kita perlu ada fa. Okay, so A itu adalah nilai X yang diberi dalam soalan, which is this one. Okay, ini adalah X sebenarnya. X equal 3. So, maksudnya kita perlu cari F3. Okay, so macam mana cara nak cari F3? Maksudnya kalau kita nak cari F3, kita jumpa X, kita akan ganti dengan 3. Okay, every time jumpa X, ganti 3. So, kita ada 3 squared. Okay, so kamu tekan kalkulator atau boleh direct kira, kita akan dapat nilai 27. Okay, so kita dah siap step 1 and step 2. Step yang ketiga adalah kita akan just apply formula. Okay, so kita sekarang sedang mencari f prime 3. Okay, our A is 3. So, f prime 3 is equals to limit x approaching, hati-hati, sekarang ni our A is equal to 3. So, x kita approaching 3.
Okay, and then fx minus fa here is actually f3 and then divided by x minus a. Dekat sini kita akan replace dengan x minus 3. Okay, so basically sebabkan x kita 3 right here, so semua tempat a kita akan ganti dengan 3. Okay, so depending on your x value. So dekat sini next step adalah kita akan ganti masuk what is our fx. Okay, so fx adalah 3x square minus our f3 adalah 27. Okay, sama sahaja konsep dengan previous video. And then kita ada divided by x minus 3. Okay, so now kita dah apply formula. Means kita dah ganti fx, dah ganti f3. Now step yang terakhir adalah kita akan find limit x approaching 3 untuk soalan ini. So cari limit ini adalah seperti mana kita buat pada chapter 8. Okay, so first of all kita akan sub limit 3 ke dalam function kita. So kalau kita ganti, kita ada 3 times 3 squared minus 27 divided by 3 minus 3. So kalau kamu tengok dekat sini, kita akan ada case 0 over 0. Okay, so bila case 0 over 0, is either kamu factorize atau kamu conjugate. So untuk soalan ni kita akan factorize. Keluarkan 3, kita akan ada x square minus 9 divided by x minus 3. Okay, and then untuk bahagian yang sini, x square minus 9, masih lagi kita boleh factorize. So kita akan ada limit x approaching 3. 3, and then x square minus 9 boleh factorize menjadi x plus 3, x minus 3. Okay, and then divided by x minus 3. So remember dalam chapter 8, kalau kita factorize, kita punya aim adalah untuk kita cancel off something. So di sini kita nampak kita boleh cancel x minus 3. So kita hanya akan ada limit x approaching 3, 3 times x plus 3. Okay, and then kalau kita sub limit x equal 3, so kita akan ada 3, 3 plus 3, and the answer is 3 times 6. So kita ada nilai f prime 3 is actually equals to 18. Okay, so ini adalah cara untuk kita cari f prime a at certain x value yang diberi pada soalan. So please remember formula ini, tolong bezakan dia dengan formula first principle yang asal. Okay, kita cuba buat soalan B. Now kita nak mencari derivative of fx at x equal to. Okay, so kena alert nilai x equal to. Kita pergi kepada step yang pertama. Kita write down fx terlebih dahulu. So fx untuk soalan ni adalah 1 over x square. Kemudian step yang kedua, kita perlu cari fa. Okay, so fa is actually f pada x yang diberi pada soalan. So kita mencari f2. Okay, so untuk cari f2 means that kita akan ganti tempat x dengan 2. So kita ada 1 over 2 squared which is equals to 1 over 4. Okay, and then untuk step yang ketiga kita akan apply formula. So remember this time kita akan guna formula first principle for x equal a. So now kita punya a adalah 2. Okay, so semua tempat A kita akan replace dengan 2. So hati-hati, formula kita adalah we are searching for f prime 2. Limit x approaching 2. Fx minus f2 divided by x minus 2. Okay, formula dia ada sedikit berbeza dengan formula first principle yang original. Okay, next adalah kita akan ganti masuk fx and f2. Okay, so limit x approaching 2. Fx adalah 1 over x square. So, madam akan letak kurungan. Minus with our f2 is equals to 1 over 4 divided by x minus 2. Okay, now kalau kita terus ganti limit x2 di tempat x, apa yang kita akan jumpa adalah 1 over 2 squared
minus 1 over 4 divided by 2 minus 2, which kita akan dapat case 0 over 0. Okay, so kalau 0 over 0, kita akan either factorize atau conjugate. Cuma untuk soalan ni, kita tak nampak di bahagian mana yang boleh kita factorize. So, apa yang boleh kita buat adalah bahagian numerator ini kita akan cuba samakan pembawah. Okay, equate denominator. So, kita akan times 4 right here, atas dan bawah. This one times x square. Okay, so bila kita equate denominator, kita akan ada limit x approaching to 4 minus x square divided by 4x square. Ini hanya untuk bahagian numerator. Okey, bahagian atas ini setelah samakan pembawah kita akan dapat ini. So jangan lupa divided by x minus 2 untuk denominator. Okey, dari sini kita nampak something yang kita boleh factorize, which is 4 minus x square. Okay, so madam akan factorize 4 minus x square itu. Kita akan ada 2 minus x, 2 plus x divided by 4x square. Okay, apa yang madam buat adalah madam hanya factorize 4 minus x square menjadi 2 minus x, 2 plus x. Okay, but this one is still the numerator. Okay, kita masih kena divide dengan x minus 2 di bahagian denominator. Okay, kalau dalam bentuk ini, kamu tak nampak ada perkara sebenarnya yang boleh kita cancel off. Okay, so madam akan tukar bentuk bahagi itu menjadi limit x approaching 2, 2 minus x, 2 plus x divided by 4x square and divide by x minus 2. Okay, so kalau dalam bentuk ni kamu dah boleh nampak dan dah boleh faham, kalau kita ada simbol bahagi ni, kita akan tukar menjadi darab and flip the fraction. Okay, so bahagian ni madam akan terus tukar menjadi times 1 over x minus 2. Okay, now masih belum nampak perkara yang sama yang kita boleh potong bahagian atas dan bawah. So, apa yang madam akan buat di sini adalah kita akan cuba modify madam nak tukarkan x minus 2 ini dengan cara madam keluarkan negative sign and then 2 minus x. Okay, so perhatikan yang berwarna purple ini. Pastikan bila kamu modify something, cuba expand semula. Adakah dia akan dapat kembali macam bentuk asal. So, ini kita ada negative 2 and then kita ada positive x. Okay, so basically x minus 2 is equal to negative 2 minus x. Okay, kenapa madam nak tukar dia pergi bentuk 2 minus x? Sebab madam boleh cancel off 2 minus x. Okay, so kalau kita cancel yang bahagian numerator, this time kita hanya tinggal limit x approaching to 2 plus x. Okay, bahagian numerator kita dah cancel 2 minus x ini. So, apa yang tinggal hanyalah 2 plus x times 1. Dan untuk bahagian denominator, since kita dah cancel 2 minus x, kita hanya tinggal dengan negative 4x square. Okay, so denominator kita ada negative 4x square. Okay, so once kita dah cancel, baru kita boleh sublimit. So, kalau kita sublimit 2, kita akan ada 2 plus 2 divided by negative 4 2 square. Okay, and this gives us negative 1 over 4. So, this is our f prime 2 ataupun f prime x at x equal 2. Okay, so practice menggunakan formula first principle at x equal A dengan habiskan soalan C dan D. Okay, untuk bahagian terakhir dalam subtopik 9.1 adalah kalau kamu jumpa soalan yang bertanya tentang differentiability of f at certain value of x.
Okey, soalannya menyebut tentang adakah f differentiable at certain value of x. Okey, so perkara pertama yang perlu kamu tahu adalah kamu mesti menggunakan formula first principle at x equal a. Okey, tak boleh guna formula first principle yang original. Kita akan pakai formula first principle at x equal a macam pada example tu, sebab dalam soalan ada beri nilai x. Okey, so apa maksudnya kalau f itu differentiable at this point? Okey, so bahagian sini madam ada tulis sedikit definition. So kamu boleh salin di bahagian nota. We say fx is differentiable. Maksudnya boleh cari nilai f prime a at x equal a if the derivative of f prime a exists. Okey, madam highlight warna purple di situ. Kalau kita cuba relate dengan chapter 8, kalau kamu nak buktikan limit exists, kamu akan cari limit from left and right and show they are the same, baru kamu conclude limit itu exist. Okay, so kita akan apply konsep yang sama bila kamu nampak soalan bertanya tentang differentiability. Maksudnya kamu perlu cari f prime a tetapi from left and right. Okay, kena cari f prime a from left and right of our x value. Okay, so madam akan tunjuk pada example 3 ini. First of all, kita ada piecewise function di bahagian sini. So kalau ada piecewise function, kita akan lukis number line dahulu. Kita akan tanda pada x0. And then untuk kawasan x less than 0, kita akan gunakan function 2x. Untuk kawasan lebih besar daripada 0, kita akan pakai function x square. Okay, next adalah kamu kena alert dengan nilai x yang diberi. X yang kita perlu semak adalah x equal 0. Okay, madam akan tulis di sini x equal 0. And madam akan juga tulis formula first principle at x equal a. So, formulanya adalah f prime a is equals to limit x approaching a of fx minus fa divided by x minus a. So, kita akan gunakan formula ini untuk kita check adakah f prime a exists. Okay, so bila mana kamu pakai formula first principle at x equal a, kita akan menggunakan step yang ini untuk bantu kita dapatkan nilai f prime a. Okay, so macam madam kata tadi, disebabkan kita nak check atau semak adakah f prime a ini exist, kita perlukan limit approaching 0 from left and also limit approaching 0 from right. Okay, madam akan boxkan 0 from left dan 0 from right ini. Kita fokus dahulu kepada 0 from left. Aim kita adalah untuk menggunakan formula ini berpandukan step ini. Okay, so we proceed to step 1. Step 1, kita perlukan fx. Okay, so fx, since kita sedang fokus kepada approaching 0 from left, so fx yang kita akan gunakan adalah function 2x. Okay, step 2, kita perlu cari fa. So, x pada soalan ini adalah 0. Okay, so kita akan cari f0. To find f0, kita hanya replace x dengan 0. So, kita ada 2 times 0. Okay, and nilainya adalah 0. And then, next, kita akan apply formula. Okay, so apply formula. Remember, kalau kita punya x adalah 0, so kita akan replace semua tempat a dengan 0. Okay, so kita ada f prime 0 equals to limit x approaching 0 fx minus f0 divided by x minus 0. Okay, this time pada bahagian limit ini, tolong alert. Untuk bahagian limit ini, this time kita sedang semak approaching 0 but from left. Okay, so kamu kena label di bahagian x approaching 0 tapi kali ini 0 from left.
Okay, so tolong perhatikan bahagian sini. Madam label approaching 0 from left. Okay, and then kita akan sub masuk fx dan juga f0 based on yang bahagian sini. Okay, so kita ada limit x approaching 0 from left. Fx yang kita guna adalah 2x minus f0 nilainya adalah 0 divided by x minus 0 hanya tinggal x. Okay, so from this one, kita akan ada limit x approaching 0 from left, 2x divided by x. And simplifying this, kita akan ada limit x approaching 0 from left, 2. Okay, so bila kita sub limit x0, kita hanya akan ada answer 2. Okay, so kita dapat f prime 0 but 0 from left nilainya adalah 2. Okay, now kita kena semak apakah f prime 0 kalau kita cari 0 from right. Okay, so kita akan ulang kembali step ini but this time 0 from right. Okay, so step yang pertama kita perlukan fx. So, fx refer pada number line kita. Kita sekarang approaching 0 from right. Okay, so fx yang kita akan guna adalah x square. Next step, kita ada fa, which kita tahu kita sedang cari f0. So, again, perkara yang sama. f0 means kita akan ganti tempat x dengan 0. So, kita ada 0 squared equal to 0. Step yang ketiga, kita akan apply formula. So, formula adalah f prime 0. Formula yang sama. Semua tempat A kita akan ganti dengan 0. But this time, limit kita, tolong perhatikan betul-betul. Bahagian limit ini, kita ada x approaching 0 from right. Okay, this time approaching 0 from right. Okay, so kalau approaching 0 from right, kita akan ada limit x approaching 0 from right. Fx, kita akan gunakan fx from right, which is x square minus f0 is equal to 0. So, ganti masuk 0 divided by x minus 0. So, kita akan simplify ni. Limit x approaching 0 from right, kita ada x square divided by x. Simplify lagi, kita akan ada x approaching 0 from right, x. Okay, so now kita dah ready untuk sub nilai x equal 0. So, maksudnya kita dapat nilai 0. So, f prime 0 from right, jawapannya adalah 0. So, soalan bertanya, adakah f is differentiable at x equal 0? So, when we find f prime 0 from right and from left, kita jumpa nilai kedua-duanya adalah tidak sama. Okay, kita jumpa nilai 2 dan kita jumpa nilai 0. Means that approaching 0 from left tak sama dengan nilai f prime 0 approaching from right. So, sebagai conclusion, kita akan buat since left hand derivative, okay, is not equals to right hand derivative, f prime 0 does not exist. Therefore, fx is not differentiable at x equal 0. Okay, so ini adalah conclusion. Perhatikan conclusion lagi sekali. Kita akan buat conclusion since left hand derivative. Okay, bukan left hand limit. Okay, left hand derivative which is this one. Nilainya adalah 2. Is not equals to right hand derivative which is this one. Nilainya adalah 0. Okay,
So, kita akan conclude f prime 0 ini does not exist. Sebab nilainya tidak sama. Kalau nilainya sama, kamu akan conclude f prime 0 exists. Okay. Therefore, fx is not differentiable at x equal 0. Okay, not differentiable because of left hand derivative is not the same value as right hand derivative. Okay, so perhatikan conclusion. Salin betul-betul, jangan salah ayat. Okay, so contoh pada example 3 ini, bila kita cari derivative from left and right, kita jumpa nilai yang tak sama. Okay, so that derivative does not exist and hence not differentiable at x equals 0. Okay, so salin betul-betul example soalan 3 and cuba buat example 4. Okay, arahan soalan yang diberi pada example 4 adalah fx is differentiable at x equal 2. Okay, so you need to find the value of C and D. So, kalau dia dah bagi tahu differentiable, maksudnya bila kamu cari f prime 2 from left, mesti sama nilai dengan f prime 2 from right. Okay, so cuba buat example 4. Kalau ada masalah, boleh direct tanya dengan madam.